KPM Assalamualaikum, hai Selamat petang anda semua yang di rumah Anda bersama dengan saya, Afiq Syazwan Dalam Road to Success SPM 2021 Baiklah, jadi hari ini kita nak Praktis melukis ha, Mesti Afiq akan perkenalkan siapa cikgu kita Dan apa subjek kita pada hari ini Tapi Afiq nak pesan kepada anda semua Patuhi SOP Kerana sekarang ini kita di musim pandemik Kemudian uh, kes juga semakin meningkat cara untuk kita membantu negara kita untuk menurunkan kes dengan cara patuhi SOP. Gunakan pelitup muka, kemudian gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan, makan suplemen, jaga kesihatan. Dan apa paling penting, jangan rapat-rapat kalau nak jumpa orang lain. Okey, sekurang-kurangnya satu meter ataupun kalau lebih daripada satu meter pun lebih baik. Okey, jadi sekarang kita nak tahu subjek kita hari ini iaitu pembuatan perabot dan siapakah guru yang akan bersama dengan kita di studio untuk sesi pembelajaran. Mari kita sama-sama Saksikan video yang telah disediakan profil guru hari ini. Ya, itu dia. Ha, mungkin ada pelajar yang dah kenal cikgu kita ini. Ha, ini dia cikgu yang akan bersama-sama dengan kita untuk mengajar pelajar-pelajar di rumah ataupun pelajar yang akan bersama dengan kita di studio nanti. Dan sekarang dah bersama dengan saya, cikgu Saliza ataupun lebih orang kata... Lebih mudah ataupun lebih senang untuk digelar sebagai Cikgu Selly. Ha, Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Sehat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Sehat. Ya Cikgu. Okay. Baik jadi. Okay. Cikgu, uh, subjek pembuatan perabot. Uh, ada tak apa-apa pesanan Cikgu kepada pelajar di luar sana sebelum kita mulakan sesi pelajaran kita hari ini? Okey kepada semua pelajar saya mm -hmm. okey. So, duduklah di rumah tetapi mm -hmm. kita tetap belajar walaupun berada di rumah. Ya, yeah. jadi okay. belajar betul tetap tu. belajar. Betullah tu orang kata work from home, study from home. semua benda kita buat dari rumah. apa yang boleh kita teruskan, kita cuba teruskan. Baiklah jadi cikgu. Ah cikgu nanti kita akan mulakan sesi pembelajaran tapi mm -hmm. kita nak tengok juga pandangan calon mengenai subjek kita hari ini iaitu pembuatan perabot. Mari kita sama-sama saksikan video ini. Jom. Didik TV KPM. Saya memilih MPV buatan perabot kerana sebagai permulaan kejayaan saya pada masa akan datang. Perabot sangat menonokkan kerana saya dapat menambah kemahiran dan mencipta sesuatu yang baru. Ini tahun kedua saya dalam mata pelajaran vocational pembuatan perabot saya menganggap mata pelajaran ini sangat menyeronokkan kerana para pelajar didedahkan dengan kaedah pembuatan perabot yang kita gunakan seharian. Selain itu, mata pelajaran ini juga membuka peluang kepada para pelajar untuk membuka syarikat perabot mereka sendiri di masa yang akan datang. Saya juga berharap agar lebih ramai pelajar yang akan berminat dan mengambil mata pelajaran ini. Nanti. Saya mengambil alam perabot sudah 3 tahun di SMK Masyarakat Mati. Harapan saya selepas tamat belajar di SMP yang saya ingin menanggung pelajaran di, di mana-mana institusi dan membuka bengkel pelabur sendiri di mana-mana saja. Didik TV KPM Ya, itu dia pandangan calon mengenai subjek kita pada hari ini dan saya tak ada pandangan tapi saya ada pertanyaan kepada Cikgu Sally kita. Ha sebab subjek pembuatan perabot ni Cikgu. Mungkin ya. pada pandangan sesetengah pihak mungkin nampak macam okey lelaki je yang suka tukang ni Cikgu. Ya. Ha jadi sebenarnya ada banyak teknik dari segi mungkin ada dalam subjek pembuatan perabot ni ada banyak perkara-perkara uh, yang perlu kita tahu macam mana nak memaku ke mungkin dari segi lukisan terlebih dahulu. Cikgu, cikgu rasa pekerjaan apa yang sebenarnya uh, bersesuaian dengan subjek pembuatan perabot ni? Okey, tentang skop kerjaya untuk yeah. pelajar saya lah. Okey, pada pelajar-pelajar uh, sekarang ni semuanya kita nak orang yang berkemahiran. Ah, uh, Okey, bila dia ada kemahiran, mm -hmm. dia boleh buka syarikat sendiri. Yeah. Dia boleh jadi desainer Okey Dia boleh jadi desainer Lepas tu dia boleh buat uh, Reka bentuk oh. Lepas tu dia boleh buat DIY Dia boleh kurangkan kos sara hidup dia Dia tak uh -huh. perlu upah orang Dia boleh buat sendiri Okey So Cik. Itulah uh, Boleh tambah sumber pendapatan Dia hmm. boleh kerja lain Tapi hmm. sumber pendapatan samping kan hmm. okay. Faham Maksudnya uh. Boleh juga kalau kita belajar Benda lain Tapi kita buat kerja tu Kerja yang yes. Luar bidang daripada luar Apa yang kita belajar, belajar. Okey Jadi cikgu Kebanyakannya pelajar cikgu lelaki ke perempuan ke <laughs> <laughs> Nak tanya juga tu Okey untuk kelas saya hmm. Sepanjang saya dah berapa 20 tahun dekat 20 tahun saya mengajar hmm. Saya tak dapat lagi pelajar perempuan. Oh iya ke? Cikgu perempuan tapi pelajar cikgu mesti lelaki je. Yes, tetapi bila pergi ke peringkat uh, IPTA untuk uh -huh. uh, peringkat sarjana, uh -huh. banyak pula pelajar perempuan yang mengambil. Oh, itu dia antara sedikit info yang kita nak bertanya dengan Cikgu Sally. Baiklah jadi cikgu, kita nak berehat terlebih dahulu. Selepas ini kita akan A uh, mula sesi pembelajaran bersama dengan cikgu dan kalau nak tahu siap, uh, siapa ke pelajar yang akan bersama dengan kita di studio dan apakah topik kita pada hari ini nantikan semuanya selepas ini terus setia bersama dengan kami dalam road to success SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, yeah, kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi bersama dengan saya Afiq Syazwan. Jadi macam biasa Afiq nak pesan kepada anda semua jangan lupa untuk patuhi SOP gunakan hand sanitizer kemudian gunakan pelitup muka dan apa yang paling penting jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter bersama dengan individu yang lain. Baiklah. Jadi macam biasa afi nak perkenalkan kepada anda semua pelajar yang akan bersama dengan kita di studio. Ha jadi hari ini kita ada pelajar dari SMK Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Mari kita lihat wajah mereka. Mana mereka ni? Hai. Okey itu dia. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Salam. Okay lambai-lambai kat kamera <laughs> Okay jadi Afiq ada tugas kepada adik-adik semua Boleh tak perkenalkan diri adik-adik seorang demi seorang Kita mulakan dengan Syawal Nama betul ke tidak Syawal? Nama betul Oh nama betul? Oh okay silakan Nama saya Salam Sejahtera Nama saya Muhammad Aisyah Syawal beradu Aziz Dari sekolah SNK Wasim Melawak SMK Matsum Lawati. Seterusnya. Okay, seterusnya Hasbi, Hasbi Irfan. Assalamualaikum. Saya Jaka. Saya Wan Hasbi Irfan Sekolah Matsum Lawati. Okey. Seterusnya Syawal dah, Hasbi dah. Siapa? Arif. Arif. Assalamualaikum, selamat Nama saya Arif Asyafin bin Atta jadi dari Surat. dengan Penyelenggaraan Sekolah. Okey, dan yang terakhir sekali. Um, assalamualaikum, nama saya Izzat Uzaimi bin Haizam. Saya dari Sekolah SMK Wangsa Menawan. Okey, jadi inilah dia pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita di studio. Jadi anda semua dah bersedia ke belum? Uh, dah dah okey baik jadi jangan kalau ada apa-apa soalan boleh buka mic jangan tutup kamera dik ha ya, jangan maaf. tutup kamera kemudian kalau ada apa-apa soalan yang nak ditanya ha, kepada cikgu sila onkan mic okey jadi sepanjang pembelajaran dijalankan jangan lupa untuk mute baik okey jadi saya harap cikgu sili pun dah bersedia sepatutnya nanti saya akan hantarlah hand sanitizer kat situ jadi cikgu boleh guna jadi silakan okay. cikgu kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera anak-anak. Rindunya lama tak jumpa. Ya. Okay. Ya, yeah. sihat semua? Okay. Alhamdulillah. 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 Okey, hari ini cikgu akan mengajar kamu tentang uh, modul 3 iaitu lukisan produk. Okey. Apa yang cikgu nak dapat, kriteria kejayaan kamu hari ini ialah kamu dapat menyenaraikan jenis lukisan uh -huh. okey menerangkan jenis lukisan membezakan ciri-ciri lakaran dan lukisan dan dapat menghasilkan luk lakaran otografik, uh -huh. isometri oblik perspektif empat ni okey kalau kamu dapat semua ni maksudnya kita dah berjaya mencapai TP 4 Okey, TP4, oh banyak tu TP4. Sekarang ni kita yeah. SPM, kadang-kadang uh, macam uh, UPSR mm. dah uh, UPSR dah tak ada kan. Yeah. So dia pakai pentaksiran bilik darjah. Okey mm -hmm. sebab itulah itulah pentaksiran. TP tu tahap penguasaan. Itu yang oh. kita gunakan sekarang. Baik. Jadi so, berbeza, ni, berbeza dengan tahun-tahun sebelumnya. Yes. Mm -hmm. So nanti bila keputusan SPM keluar, dia akan nyatakan TP berapa murid ni? Okey. Okey, oh, okay, baik. So penting ya, ini ialah PBD. Inilah okay. dia eh? Dah sedia eh? Okey. Sebelum kita nak melukis, kita kenalah kenali dulu alat-alat-alat untuk melukis, uh -huh. okey? Kalau kita tak kenal macam mana kita nak lukis kan? Uh -huh. Orang dulu-dulu menyampaikan maklumat melalui apa? Lukisan. Orang zaman purba. Ya, yeah, lukisan. Yes. Lukisan di gua tu. Uh, sebelum wujudnya tulisan, mm uh -huh. tulisan uh, lukisanlah medium penyampaian maklumat. Hmm. Okey, kalau kita nak buat benda apa pun, lukisanlah yang penting, okey. Faham? Okey, seterusnya peralatan. Okey. Alright, peralatan mestilah ada kertas lukisan. Okey, kertas okay. lukisan ni ada banyak jenis. Okey yang kita gunakan untuk produk biasanya kita gunakan A3. Mm -hmm. Kalau kecil macam ni saiz apa? A4. A4. Kalau double A3. Betul eh, tak? Bukan. Ah, ha, ni A3. Ha? Double A3? Okey. Jadi A ya, A5. A2. Eh A, A jadi A2, sorry Ah, ha, <laughs> Lepas A2 kalau empat keping, A 2 keping A2 mm -hmm. jadi A1. Hmm. Kalau dua keping A1 jadi AO. EO yang, yang besar tu. Yang besar betul betul cikgu. Ha. Okey. Um. Okay? Alright. Seterusnya, mestilah kena ada papan lukisan sebab mm -hmm. kita di peringkat sekolah kita pakailah papan lukisan, okey? Papan lukisan kita yang ni yang lamalah dulu. -dulu. Okay. Sekarang ni dah ada inovasi sikit. Mm -hmm. Kita pakailah yang macam ni. Oh. Okey di mana dia letakkan sekali sesikuti di tepi ni mm -hmm. Di sini ada dia punya uh, kita nak klip kertas mm -hmm. Dan kita tak perlu lagi pakai masking tape, okey? Ha, oh. ah, so dia lebih cimat. Lepas tu kita ada pensel. Kita ada pensel khas. Kita tak pakai pensel yang biasa. Mm -hmm. Kalau untuk peperiksaan, selalu kita tengok iklan kat TV kan? Sila yeah. pakai 2B betul. Betul. Okey, kita pakai 2H kita dua pakai H pensel H, 2H, 3H, 4H sebab dia punya bila kita buat lakaran dia tidaklah se gelap yang kita dapat seperti kita kita gunakan pensel 2B tu yes. kan untuk lorekan. Okey faham. Okey. Seterusnya sesiku set. Okey ini uh -huh. set square. Biasanya A. murid dia dipanggil set square. set square. Tapi kalau bahasa Melayu, Melayu uh, sesiku set. Sesiku uh, set. Saya kadang-kadang bila orang tanya apa bahasa Melayu? Uh, bahasa Melayu. <laughs> Faham juga cikgu. Mesti akan ada masalah macam tu. Uh, ada, tak okay. berhubung. Okey, jangka lukis, jangka tolok, uh, uh ha -huh. ni kita pakai yang ni. Okey. Jadi je geometri ini. set mesti kena ada. Geometri set uh. mesti hmm. ada. Baik. Sebab jangka lukis untuk kita buat uh, lengkung, uh -huh. bulat, tapi jangan ketolak untuk kita ambil ukuran dan sebagainya. Okey. Pita pelekat kalau kita pakai yang kita tak pakai dah pita pelekat. Oh. Ha sebab dia dah ada kita dia dah ada dah uh, yes. ini yang yes. baru tapi sebenarnya kalau ada pelajar yang gunakan yang yang lama mungkin perlukan pita pelekat Yes. Yang baru. Yes. Okey. Que ni flexible curve. Hmm. Untuk buat lengkung okey flexible curve dan kita ada juga template-template bila kita buat lakaran lukisan kita nak pakai template uh -huh. okey ni template-template ni kan untuk dapatkan dengan lebih jelas alright oh, okey faham okey kita ada juga pemadam kita ada uh, eraser shield okey eraser shield ni untuk kita padam tu supaya hmm. dia tak terkena pada lukisan garisan lukisan yang lain oh, okey okey baik So, tak adalah kita terpadam benda yang kita tak nak, kan? Mm -hmm. Yang kita nak. Sorry, tak nak. Pula. Yang tak nak memang <laughs> kita padam. Jadi, kita, kita akan padam bahagian yang kita tak nak saja. Yes. Oh. Okay. Saya tak selalu, cikgu, saya main padam je, cikgu. Saya so, tak pernah guna benda-benda macam ni. Jadi, bila ada subjek pembuatan perabot, kita dapat tahu bagaimana teknik okay. mereka menjawab. Tadi kan, Afiq dah beritahu saya kan, ha. melalui lukisanlah kita menyampaikan maklumat. maklumat. Sebab itulah kita perlukan lukisan produk. Sebab okay. kalau kita nak buat benda, takkanlah kita... Setiap kali orang tu potong kayu, kita nak kena pergi hmm. maklum kat dia. Okey, hmm. ini tinggi dia 400 Okey, hmm. ini tinggi, lebar dia 200 hmm. Jenuh lah, penat lah. Kita tak boleh pergi ke mana kan? So, yeah. kita perlukan lukisan. Okey. Ada empat jenis lukisan yang kamu belajar hari ini. Iaitu, ortografi, hmm. isometri, oblik dan perspektif. Okey. Alright. Hmm. Boleh ya anak-anak? Boleh belajar-belajar semua. Okey. boleh with Okey. Okey. Okey, lukisan autografik. Otogra Kita mulakan dengan autografik. Okey? Autografik unjuran bersudut tepat. Okey? Satah unjuran bersudut tepat kepada satah mengufuk dan menegak. Okey, nampak tak ni? Mhm. Uh -huh. Okey, nampak dia nampak? bersudut tepat. Okey, ni macam Atro mainlah pula kan? lah. guys. <laughs> Baik. Okey. Dan istilah unjuran bersudut tepat dalam unjuran ortografik bermaksud lukisan diunjurkan tepat ke permukaan satah pada sudut 90. Ha ni sudut mm -hmm. 90 lah kan? Ya, yeah, sudut 90. Aa, ha, 90 ni 90. 90, ini 90. darjah. Okey. So dalam ortografi mm -hmm. ada dua. Okey, prinsip sukuan ortografi iaitu sukuan prinsip sukuan sudut pertama mm -hmm. dan sudut ke tiga. Tetapi mm -hmm. ke Kebiasaannya di Malaysia, uh -huh. kita pakai unjuran sudut ketiga. Oh. Ha, okey. Okay. Unjuran sudut ketiga di mana pandangan hadapan akan berada di hadapan kita, uh -huh. pandangan pelan atas dan pandangan sisi kiri dan kanan. kanan. Okey. Alright, kita jarang guna pandangan sudut pertama. Pertama, pelan kat bawah, hmm. hadapan ke atas. Itu sahaja beza dia. Okey. Boleh, Arif? Okey. Okey. Boleh SB okey SB. Okey bila orang bagi lukisan kat awak awak, awak kenal ya benda ni apa? Hmm. Ha. Okey. So, mari kita tengok cara membina. Alright. So, mula-mula kita kenalah bina satah tepat dia. Itu kita bahagikan kepada empat. Okey. Dan pandangan hadapan. Okey, sekejap saya nak tanya mana satu pandangan hadapan. Alright. Oke, okay, ini adalah satu unjuran sudut ketiga. Mhm. Mm Okey, kita nak lukis. Okey, kita lukis dulu pandangan hadapan dan juga pandangan sisi. Kita dapatkan pandangan atas objek. Alright. Okey. So, boleh bagi tahu kat saya tak mana satu pandangan hadapan? Hadapan. Pandangan hadapan. Yang mana pandangan hadapan? Mesti berdepan kita. Sebab sudut 90 kan? satu depan. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Okey, macam Arif. pesan tadi, jangan lupa buka mic. Boleh, Rek. Boleh aku. Ha, pandangan uh, pandangan atas yang mana? Yang berlabel? Saya tak nampak huruf dia tu. Ah, ha, pandangan oh. atas yang mana? Nampak tak ni? Saya tak nampak huruf dia. <laughs> oh, tak nampak huruf. Tak nampak huruf. Ha. Okeylah. Okey, mungkin kecil sikit kot slide cikgu kan. Okey, pandangan atas adalah yang berlabel e. e. Pandangan hadapan cikgu dah cakap tadi kan dia mesti bersudut tepat dengan kita kan? Uh -huh. Ha berdepan dengan kita. So D dan B dan juga pandangan sisi adalah C dan e. A. So bila orang hantar drawing kat kita, uh -huh. contohnya kerusi atau meja kita nak lukis, kita yeah. dah tahu dah okey ini depan, depan kerusi, ini uh -huh. sisi kerusi. Ini atas kita tengok daripada atas kerusi. Okay, so, dari situ lah kita dapat baca lukisan tu. Okey? Bibi. Alright. Bila kita ada lukisan, mestilah kita ada pendimensian. Uh -huh. ha. Kalau bahasa biasa ni apa dia pendimensian? Pendimensian. Bahasa mm -mm. biasa eh? Ha -ha. Apa bahasa biasa <laughs> itu, tu? Dimensi. Ukuran. Ukuran. Okey, pendimensian ni adalah garisan ukuran. ukuran. Kalau setiap lukisan tu orang bagi kat kita tak ada uh -huh. ukuran, kita tengok ajalah macam mana nak buat tak ada ukuran ya, kan. Betul. So kita ha. kenalah dimensikan dia. Baik, nah, faham? Alright, kita kena dimensikan dia iaitu di mana kita kena tahu garisan dimensi, uh -huh. Garisan mula, mula titik, mula titik sampailah ke okey, ini adalah garisan dimensi di mana mula daripada mula sampai hujung. Uh -huh. Okey. Alright, garisan tambahan adalah garisan yang kat hujung sini. Ha, itu adalah garisan tambahan dan di sini adalah ruang kelegaan di mana garisan tambahan tidak boleh menyentuh lukisan. Kalau tak kita eh, ini ukuran ni sini sampai sini ke sini sampai sini. Kita tak kita, tahu Kita lah. keliru eh. Ha, ah terkeliru oh. sebab itu kita tak boleh. Dan garisan penunjuk mestilah yang nak tunjuk tu, kan? Hmm. Okey, nampak tak? Jelas tak? Jadi jelas, kelas boleh Kelajar di rumah jelas ha kalau buat lukisan mesti Belak ada dimensi tak. kalau tak ada dimensi tak guna lukisan tu <laughs> baik okey okey uh, kalau biasa hmm. budak-budak uh, anak-anak semua akan sebut cikgu ukuran ukuran ha. ha kan kalau bahasa teknikal kita panggil pendimensian jadi kalau dalam uh, peperiksaan kita ada ke uh, bila menulis tu kena jawab dimensi atau ukuran dimensi dimensi. Kita kena gunakan dimensi. Dia akan bagi tahu uh, sila uh, tulis uh, apa ni? Uh, dimensi kan lukisan ini. Uh, -huh. uh okay. Dia dimensi lah. Dia oh. ukur lah. Dia ambil pewaris ukur. Dia tulis lah. Baik. Okey. Okay. Dia tak panggil uh, letak ukuran. Ukuran. Dia, dia akan panggil dimensi. Okey. Uh. Baik. Silakan cikgu. Okay. Teruskan. Seterusnya kita pergi kepada lukisan isometri. Hmm. Tadi lukisan ortografik. Ortografik kita pecah-pecah. Yeah. Okey, depan depan, atas atas, uh -huh. sisi sisi kita pecah. Kita pecah-pecah, asing-asingkan uh -huh. dia kan? Betul. Pada bersudut tepat. Tetapi isometri lukisan tiga dimensi. Okey, lukisan isometri ialah lukisan bergambar yang menunjukkan tiga dimensi di mana panjang tinggi, lebar kita gabungkan. Mhm. Mana pandangan hadapan, pandangan sisi, pandangan pelan kita kombinkan sekali. Faham? Baru kita nampak bentuk sebenar dia macam mana. Kalau ortografik yeah. tadi kita pecah-pecah kan, kita tak Kita nampak, tak nampak kan? lagi. Kita tak nampak. Okey. Okey. Boleh SB on? SB ada apa-apa soalan? Baik kau. On tak on. <laughs> Okey. Oh. On. alright, Bagus. Go on, on, on. Okay, okay. on. bagus. Carry on, cikgu. Alright. So, kita kena kenal dulu konsep lukisan isometri mm -hmm. di mana paksi-paksi isometri bersudut 120. Kalaulah um, apa ni, ortografik bersudut tepat. Mm -hmm. Tapi isometri dia bersudut 120 bersebelahan dia. Oh. Nampak tak tadi? Okey. Di mana? dia ada tinggi lebar kedalaman mm -hmm. okey ini tinggi lebar dalam okey okey alright dalam isometri dia ada tiga jenis paksi sebab bila kita nak melukis paksi biasa dia nampak bahagian belah atas tu lebih jelas oh okey ha, kita guna paksi biasa mm -hmm. kalau paksi panjang paksi terbalik kita nak nampak bawah meja ni Okey. Ha kalau paksi biasa kita nak nampak atas meja ni. Betul? Kalau paksi terbalik kita nak nampak bawah meja. Kalau paksi panjang. Okey, paksi panjang sebab kita nak tengok kalau ada dia ada pemegang ke kat sini. Oh. Ha contohnya kalau kita lukis gading. Mm -hmm. Ha gading kayu kan ada pemegang kan? Mm -hmm. ha, so kita gunalah paksi panjang. Lebih jelas gambar tu. Depends pada gambar yang kita nak lukis. Okey mana lah tahu kau ada di antara kamu ni dah jadi designer kan. So kamu kena fahamlah. Amin, ]lah insyaallah ada. Paksi mana yang kamu nak guna? Ha, kan? Okey, kalau paksi biasa, kan tadi saya dah cakap bahagian atas yang akan nampak lebih jelas. Okey? So kita kena bina lah paksi tu sini 30, sini 30 maka kita akan dapatlah 120 sebab oh, okay. kalau mengufuk dia punya ni 120 80 dia punya eh, 180 ni. sini kan Straight. 180 kan mm -hmm. so sini 30 30 dah 30, 60 60 ha, okey alright so paksi panjang okey bahagian yang bahagian panjanglah akan nampak lebih jelas permukaan bentuk panjang okey dan juga paksi ini paksi terbalik okey paksi terbalik bahagian bawah Okey, Mari kita tengok cara nak melukis isometri menggunakan kaedah kotak. Okey, kaedah kotak di mana kita bina dulu kotak. Uh -huh. Okey. Kita bina kotak. Alright. So kita ambillah dia punya uh, ketinggian. Ketinggian ni. Uh -huh. Okey. Seterusnya kita dapatkan daripada pandangan atas kita lukis. Okey, dapatkan pandangan hadapan dan kita draw. Oh. Ah, ha, okey. Nampak tak ini? Ini pandangan atas, sini atas. Ini hadapan dan sini sisi. Sisi. Okey, kita combinekan dia. Okey, faham? Tadi autografik saya terbalikkan saja gambar tu. Hmm. Kut sini. Sekarang kita setegakkan dia. Sama je. Wow, okey. Okey, boleh. Boleh semua. Okey, seterusnya. Saya pergi kepada lukisan oblik. Boleh boleh. Okey, ha. boleh. Bagus. Nampak lukisan oblik ni lebih kurang sama je dengan hmm. lukisan isometri. Oh, sebenarnya okay. ad, lebih kurang sama je. Ya, lebih lukisan kurang sama. Lukisan isometri dan juga oblik. Ya, ada perbezaan. Ha ah. -ha. Rasa tak ada perbezaan. Sebenarnya ada perbezaan. Saya boleh nampaklah macam ni boleh nampak dari segi visual bentuknya tu adalah bentuk apa, cikgu? Ha, dia tetap tiga dimensi hmm. Tetapi dia ada berbeza sedikit okay. Di mana dia ada paksi Paksi mengufuk hmm. Di sini kan dia tak ada Kalau ISO dia 30-30 kan yeah. ha, Ini tak Ini kosong dengan 30 60 45. Baik, cikgu. Jadi Okey. cikgu kita hold dulu sebab mungkin cikgu nak teruskan sesi pembelajaran tapi kita nak berehat terlebih dahulu. Dan jadi pelajar yang di rumah maupun di studio kita boleh berehat. Jadi terus setia bersama dengan kami jangan ke mana-mana. Bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Afiq Syazwan. Jadi anda semua macam biasa patuhi SOP guna pelitup muka, hand sanitizer jangan lupa dan apa yang paling penting jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter ataupun kalau lebih lebih baik. Baiklah jadi Cikgu Seli Mari kita teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Sekarang kita masuk kepada lukisan oblique. Oblique. Okey, terdapat sedikit perbezaan. Uh -huh. Mari kita tengok, okey. Okey, untuk lukisan oblique, okey? Lukisan oblique, paksi condong, cenderung kepada paksi mengufuk kebiasaannya Uh, paksi yang kita gunakan ialah 30, 45 dan 60. Okey kat hmm. sinilah paksi condong ataupun paksi surut. Hmm. Tapi biasanya kita lukis kita hanya menggunakan paksi 45, 45 darjah. sahaja. sahaja. Okey. Okay. Dan paksi mengufuk adalah bersudut tepat dengan garisan paksi menegak. Ya. Yeah. Bersudut tepat. Okey. So nampak tak ada beza eh, dengan isometri tadi, hey. Syawal? Boleh tak Arif? Apa beza dia? Okay, siapa boleh Ah, ha, Siapa boleh respon? Apa beza dia? Saya dah beritahu dah? Ke tak deng apa ni Tak jelas ke? Tak jelas ke, Syawal? Jelas ke ataupun tidak? Sangkut-sangkut aja Cikgu. Sangkut-sangkut. sangkut-sangkut. Oh, Okey, tak apa, okay, tak apa. Kita teruskan. Boleh. Okey, dalam lain oblik, lalu. ada tiga jenis lukisan oblik iaitu oblik cavalier, kabinet dan oblik am. Okey. Hmm. Okey, oblique cavalier oblique cavalier bila kita dapat je daripada lukisan pandangan ortografik uh -huh. kita akan lukis mengikut saiz asal okey saiz asal ketiga penuh. ketiga ha, saiz penuh yes hmm. pandai siapa tu okay. izat ke syawal anda izat oh izat oh, bagus izat okey manakala oblique cabinet adalah separuh daripada skala penuh pada hmm. paksi surut paksi condonglah pas surut atau paksi, paksi condong. Ah ha, ni separuh sahaja daripada 240 jadi kepada 20. Okey. So a uh, manakala oblik am pula adalah 3/4 daripada paksi saiz surut 10. dia. Ah ha, saiz mm -hmm. penuh dia. 3/4 daripada saiz penuh mm -hmm. maka kita akan dapat uh, 30 lah sebab dia punya tu 40. 40. Okey. So kita tengok cara melukis pula. Okey, cara melukis. Mm Okey, sama juga. Kita lukis kaedah kotak juga. Okey. Macam tadi. Alright. So Nampak kan? Kita lukis, kita ambil pandangan. Kita kena pilih orientasi yang mana sesuai. Uh -huh. Takut ada yang tak sesuai. Kan kita pilih lah orientasi. Oh, yang ni lah duduk kat depan. Biasanya jika ada bulatan, kita letak di bahagian depan. Sebab bahagian depan dia bersudut tepat. Okey? okey. Oh, okay. Kalau lengkung apa sekitar tak bahagian sisi nanti susah sebab bila bahagian sisi dia nampak elips. Okey. Okey. Senang je kan lukis kan? Sketch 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 macam tu je kan? Senang ke? Hasbi, senang ke lukis? Senang tak? Senang tak. je kan? Senang. Alright. So, perbezaan antara isometri dan oblik. Okey. Di mana lukisan oblik tadi saya dah bagi tahu ada satu paksi mendata, ada satu paksi menegak mm -hmm. dan paksi sorot dia bersudut 30, 45 dan 60. Tapi biasanya kita pakai 45. Okey. Dan lukisan isometri satu paksi tegak, dua kiri dan kanan dia bersudut 30. Mm -hmm. Alright. Biasa saya ingat itu kalau nak exam saya selalu pesan pada you all semua. Ingat ya, nama lukisan bila soalan peperiksaan minta oblik, satu paksi surut saja. Bila peperiksaan minta ISO, dua paksi surut dia ada. Oh, paksi condong dia right. ada. So kalau jawab exam, kalau awak tersilap lukisan soalan minta ISO, awak bagi oblik, dia penalti awak. Oh jadi dia, penalti tiada dia markah langsung lah maksudnya cikgu. Dia potong uh, konsep. Hmm. Ah ha, dia ada markah uh, apa tu dia sebab soalan minta oblik, awak mm -hmm. bagi ISO. Mm -hmm. tapi dia ada lagi lah markah yang lukisan yang tu dia ada tetap bagi cuma mm. dia akan tolaklah sebab. Jadi rugilah. Jadi cuba lah elakkan daripada ha -ha. melakukan kesilapan sebegitu. Yes. Okey. Seterusnya kita pergi kepada lukisan perspektif. perspektif. Okey, lukisan perspektif ni uh -huh. kebanyakan uh, reka bentuk uh, kita gunakan untuk build in furniture. Oh. Ah, uh, build in furniture ni. Build in furniture macam interior design lah ni dalam-dalam. Yes, dalam build in rumah. furniture ni uh, kalau uh, build in furniture ni macam kabinet dapur okay. yang kita lekatkan kat situ faham Aa. ikut ukuran betul-betul yes. dalam dapur kita build uh, pada customer punya uh -huh. custom make uh -huh. ikut customer punya keinginan lah keinginan lah ikut pelanggan uh -huh. ok mengikut kehendak pelanggan uh -huh. ok pelanggan punya design baik Dan, uh, pelanggan punya cita rasa biasanya uh -huh. kita akan Uh, forwardkan uh, bagikan berikan pada dia design-design uh -huh. uh, kita. Okay. Biasanya kita akan bagi design satu titik. Okey. Okey, lukisan perspektif. Itulah guna dia kan? Kita kena tahu dulu konsep dan jenis lukisan perspektif, okey? Satu lukisan berbentuk tiga dimensi yang menunjukkan gambaran mata sebenar. Eh, okay, ini mata kita. Uh, okay. Konsep dia Objek kelihatan lebih tinggi apabila berada depan kita. Mm -hmm. Dan tetapi akan lebih rendah apabila dia jauh daripada mata kita. Oh. Nampak? Depan kita ni dia tinggi, jauh dia makin kecil-kecil. Paling senang saya suka bagi contoh ladang getah. Ladang getah? Okey. Kalau awak nampak ladang getah, awak nampak bila makin jauh dia makin sayuk, kecil. Dia hmm. pergi kepada satu titik tumpu. Kan? Faham, betul. Ataupun... Uh, tiang elektrik yang dekat sepanjang jalan tu kan depan kita nampak tinggi bila jauh dia akan jadi pendek-pendek-pendek-pendek-pendek-pendek ah okey dan kegunaan dia untuk menunjukkan gambaran sebenar objek serta suasana dan aktiviti dalam ruang tersebut ah ha, sebab tu kita banyak kita guna perspektif ni untuk design hmm. uh, design uh, rekaan dalaman hmm. ah ha, ataupun hiasan dalam rumah okey okey alright dan dia lebih mudah difahami dan lebih menarik. Bila kita lukis ni, kita tunjuk dekat customer, oh ni lah rumah awak yang akan awak dapat nanti. Ah dia tengok terus dia macam okey. Berminat. Berminat. Kalau awak tunjuk seketul, ini almari awak kat sini, ini meja awak kat sini, ah ini sofa set awak kat sini, dia macam Eh betul ke? Faham. Ha Macam yakin tak yakin. Macam yakin tak yakin pula. Macam yakin, tak Jadi yakin bila pula. gunakan lukisan perspektif ni lebih meyakinkan customer ah, lah. Hmm. dia boleh kita dah tunjukkan dia satu view. Oh, Okey. Okay. Faham? Alright. So jenis lukisan dia ada perspektif satu titik uh -huh. di mana kita akan tumpu pada satu titik lenyap. Oh, Okey, okay. satu je. Mata kita tumpu kat situ je. Mhm. Uh -huh. ataupun dua titik lenyap. Okey, maksudnya ada dua bahagian. Mhm. Uh -huh ataupun tiga bahagian. Tiga titik lenyap. Okey, kita menampak sini, sini, sini. okey? So, so kalau lukis sampel spektif satu titik, okey, garisan tegak, garisan mengufuk serta objek yang dilukis selari dengan satu gambar. Nampak? Garisan tegak selari dengan satu gambar. gambar. Okey, dan dia menuju kepada satu titik lenyap. Nampak tak objek ni dia makin kecil. Ya. Yeah. Alright. So design-design ni ya. okey kalau dua nampak tak? Dia tarik titik kepada dua titik lenyap dan objek selari dengan satah gambar manakala paksi yang lain condong ke arah satah gambar. Ini satah gambar kita. Hmm. Okey kita nampaklah. Lukisan tu Okey, uh, seterusnya kita pergi kepada lukisan perspektif tiga titik. Mempunyai paksi objek yang tidak selari dengan satah gambar kedudukan titik lenyap berada di bawah ataupun di atas garisan ufuk. Nampak sama ada dia boleh berada kat sini, kat situ dan kat situ ke uh -huh. ataupun di kat bawah ni ke titik lenyap kita. Uh -huh. Kita tengok pada tiga bahagian. Okey. Contoh penggunaan untuk reka bentuk bangunan dan produk baru. Okey, biasanya ini memang kita akan buat kita nak tunjuk uh, satu kawasan yang kita nak bangunkan, bangunan apa yang kita nak letak, so kita akan letak uh, lukisan yang macam ni. Lebih oh. nampak cantik. Baik. Ha. So bila kita nak buat presentation untuk kita punya clients, uh -huh. ha, kita akan uh, letakkan lukisan perspektif tiga titik supaya bila dia tengok, uh -huh. nampak gah. Ha, oh. Baru dia setuju. Baik. Ha, macam kita nak bangunkan laman laman bestari ke hmm. apa kan? Ha, Jadi dari situlah ah uh, kita dapat tunjukkan kepada klien kita sebuah image Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Cikgu dah sampai uh, dah sampai kepada perbezaan lakaran dan lukisan. lukisan. Tadi cikgu dah terangkan ada empat jenis lukisan. Uh -huh. Okey. Tu seterusnya kita pergi kepada ciri-ciri lakaran dan lukisan. Okey. Lukisan dilukis secara bebas, tidak mempunyai ukuran, menggunakan medium yang asas iaitu pensel, uh -huh. pemadam dan juga kertas. Oh. Itu lakaran. Lakaran paling asas. Baik. Okey dan seterusnya lukisan ada pensel pemadam serta alat-alat ini itu adalah lukisan okey hmm. jom kita tengok video yang saya sediakan untuk awak okey mari okey ini adalah sketching nampak dia tak ada guna pembaris langsung pun Ah, nampak ini yang saya selalu suruh awak buat. Sila buat sketching dulu sebelum hmm. awak nak design perabot awak. Sketching dulu. Okey, Ini oh. sketching. Dia sketching je. Maksudnya sketch ni tidak memerlukan apa-apa. Yes. Uk uh, ukuran pun belum ada lagi ya, cikgu Tak ada ukuran, tak ada apa. Uh -huh. Dia cuma sketch saja. Cuma pensel dengan kertas ataupun pemadam kalau dia nak guna. Oh, dia okay. takkan guna pembaris atau alat-alat lukisan yang lain. Baik. Okey. Okey, nampak? lukis Ha, ah, sekejap je. Senang je kan? Jadi ini adalah cara untuk kita membuat sebuah lakaran aa, sebelum kita pergi ke step seterusnya lah cikgu ya. Yes, kita buat lakaran dulu. Hmm. Okey, nampak dah siap dah. Ha, sekejap je. Boleh buat tak Hasbi macam tu? Hasbi boleh buat ya Hasbi? Boleh ke? Boleh. Boleh. ke? Okey, sebab lepas ni kita akan pergi kepada modul 4 iaitu <laughs> reka bentuk. Memang awak kena buat lakaran. Oh. Ha, jadi okay. Uh, pemakaian juga akan dinilai melalui lakaran mereka lah. Yes. Okey, baik. Ha, kena keluar dulu lakaran. Kena keluarkan idea dulu. Uh -huh. Dia kena lakar dulu. Jadi cikgu kalau ada pelajar yang lakarannya sama? Tak boleh tak sama. Boleh. Tak boleh sama. Sebabnya eh? kalau sama maksudnya dia plagiat. Hmm. tu dia uh, tiru menirulah uh, ya yeah. uh, ni dia tak tiru dia idea sendiri jadi ini uh, adalah sebuah lakaran armchair ya yeah, armchair okey seterusnya kita tengok pula yang melukis pula okay, kita tengok lakaran. pula yang uh, melukis nampak dia lakar macam tu a okey okey uh, dah siapkan lakaran dia kan ha okay. kita tengok yang melukis pula Okey, itulah karat. Sekarang kita nak tengok yang melukis pula. Oh, ah, ada lagi. Melukis. Ada lagi video. Okey. Ada video yang melukis. Okey. Nampak? Dia mesti ada pensel. Dia mesti ada pembaris. Tak ada pembaris, dia tak boleh lukis. Oh. Ha, itu beza dia melukis. So bila jawab peperiksaan kalau garis tu nampak lurus Mhm. Uh -huh. Soala minta lakaran uh -huh. tapi lukisan tu lurus tepat uh -huh. Memang akan jadi salah. Lah. Tolaklah markah. Tolaklah mark markah. Sebab kita minta lakaran bukan lukisan. Oh. Ha jadi dia kena lakar. Lakar dia kena guna pembaris. Jadi lukisan perlu guna pembaris. Lakaran tidak perlu bukan pembaris. Yes, tak boleh. Nampak dia guna pembaris semua. Dia takkan guna, dia tak dia tak pakai dia tak uh, pakai lakaran uh, garisan tangan kan dia tak yeah. draw pakai tangan pun. Uh -huh. Ha. Okey, itu yang berbezanya. So saya takut nanti apa masa jawab exam tu kan, oh, duduk lukis pakai uh, duduk membuat lakaran menggunakan pembaris dan pensel nanti sayanglah markah kita hmm. akan tolak. Ya. Yeah. Jadi Tolak Cikgu, markah. kalau lakaran dengan lukisan, uh, macam lukisan ni kena kira tak ada punya sudut untuk kita ukur kaki tu. Yes, kalau lukisan, kalau 30, hmm. Ha. Kita pakailah yang ni. Oh, okey, set square. 30. Set square. Set square. Hmm. Uh -huh. Sudut 30. Mhm. Uh -huh. Kalau oblik, kita pakai yang ni, sudut 45. Oh, baik. Jadi sudut dalam 45. lukisan kena ada ukuran yang tepat. Yes. Kalau lukisan isometri kita akan pakai dua ni. Ah ha, macam dia pakai ni kan? Ah ha, ini isometri. Ah okay. ha, kalau yang ini Oblik. Itu adalah oblik. Ah. Ha. Okey faham. Inilah bila kita nak melukis. Hmm. Okey, boleh. Boleh, right. boleh. Saya dah faham dah so, perbezaan lukisan dan juga lakaran. Yes. Okay. Alright. So Marilah kita menguji minda sedikit. Okey, okay? kita uji minda sikit. Okey. Alright, sekarang ni soalan cepu mas. Okey, siapa nak jawab? Baik. Okey, mari kita tengok. Berapa berikan saya satu prinsip unjuran ortografik? Siapa nak dapat tipin empat? Cepat, cepat, cepat. Ha, siapa? Siapa? Kalau Afiq terjawab nanti kan, tak dapat pula. Siapa? Okey, satu prinsip aya, aya. unjuran ortografik. Ha, Izat. Izat. Silakan Izzat. Kisah ha, unjuran autografi. Ah, ha, unjuran? unjuran? Bolehlah diagakkan sebagai desain dua dimensi. Lagi kisah sekali Izzat. Objek yang dilukis dengan kaedah ini akan memberikan dua dimensi itu iaitu... Tak dengar? Tak dengar. Okey. <laughs> tak dengar. Okey, dia kata... Uh... Okey, prinsip unjuran ortografik... Tak punya sangkut sikit. Oh, lain sangkut. Lain sangkut. sangkut. Okey, okay. tak apalah. Okey, unjuran uh, prinsip unjuran ortografi kita ada dua iaitu mm -hmm. suku, uh, unjuran suku, uh, sudut pertama dan juga sudut ke ketiga. Okey. Okay. Biasa kita guna sudut ketiga. Okey. Nyatakan tiga jenis paksi isometri. Dia ada tiga jenis paksi tadi yang saya terangkan. Saya ha, itu. apa dia, Arik? Uh, paksi biasa, yes. paksi pinjang dan paksi balik. Ya, yeah, hmm. pandai, hebat Tanya Arif. Okay. Arif. Okey, kalau Arif boleh lukis lukisan ni, saya bagi tipi lima. Oh, turun dapat TP5 kat sini eh. Ya? Kalau boleh lukis kalau lepas ni, awak <laughs> yeah. oh, boleh lukis sebagai TP5. Kalau TP6 tu hmm? dia kena sangat berhema dia boleh ajar orang, dia oh. dapatlah TP6. Kalau dia boleh ajar Afiq balik, mm -hmm. dia dapatlah TP6. Itu dapat TP6 lah. Okey, tak apa nanti kita kita di belakang <laughs> eh RF. Ajar Afiq. Okey. So, baik, seterusnya baik. berikan saya tiga jenis lukisan oblik Ha, tadi ada tiga jenis kan tadi? Betul. Oblik apa? Baik. Ah, obli apa Izat? Ah, uh, obli cavalier? Yes. Obli kabinet. Yes. Obli arm. Ya, okey. empat menjadi milik awak. Okey. Okey, baik. So, seterusnya soalan yang keempat, berapakah jenis lukisan perspektif? perspektif. Ada berapa jenis lukisan perspektif? ke okay, harif dah izat dah mungkin hasbi, hasbi. ataupun syawal ada nak cuba jenis? cepat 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 ada berapa titik tadi saya terangkan? ada berapa ada ada berapa tiga. titik tiga, tiga? Titik. Okey. Pandai. Yeah. Alhamdulillah semua dapat tipi Okey. Afiq pun okay. dapat tipi empat. Alhamdulillah. Sebab Afiq jawab tadi juga cikgu. Okey. Afiq ah, pun dapatlah tipi empat. Baik kan? <laughs> cikgu. Jadi cikgu ada apa-apa tak pesanan sebelum kita mengakhiri sesi pelajaran kita pada hari ini cikgu? Okey. Syukur. Alhamdulillah. Okey. Mm -hmm. Kepada anak-anak semua beradalah di rumah. Mm -hmm. Sama-samalah kita putuskan rantaian COVID-19 ini kerana... Terlalu banyak uh, yang berada dalam keadaan kritikal sekarang. Dan yeah. uh, kasihanilah frontliner kita yang sudah semakin uh, letih untuk menangani COVID-19 ini. So, saya harap semua anak-anak saya akan berada di rumah dan belajarlah demi SPM awak nanti. Ya. Yeah. Okay? Baik. Terima kasih Cikgu Saliza ataupun lebih dikenali sebagai Cikgu Sally. Dan saya ingin ucapkan... Uh, terima kasih juga kepada pelajar-pelajar yang bersama dengan kita di studio dari SMK Wangsa Melawati, Kuala Lumpur. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang setia bersama dengan kami. Uh, dan jangan lupa untuk temu Janji di, uh, untuk episod seterusnya. Dan itu saja daripada saya. Jika ada salah, silap, saya mohon maaf. Yang baik datangnya daripada Allah. Yang buruk memang datang daripada saya. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye semua. Bye kat kamera. Bye. didik tv kpm cikgu harap agar anak-anak semua sentiasa sihat dan dilindungi daripada sebarang penyakit serta virus covid-19 dalam keadaan pandemik covid-19 yang semakin hari semakin banyak kes cikgu harap agar anak-anak sentiasa duduk di rumah dan tidak perlu ke mana-mana tontonlah didik tv yang menyediakan banyak slot pdp Walaupun anak-anak tidak ke sekolah, disebabkan cuti dan lockdown, anak-anak masih boleh lagi belajar dengan menonton Didik TV. Menefaatkan masa yang ada daripada slot-slot yang telah disediakan dan PDP oleh guru-guru yang hebat. Cikgu harap anda semua mengekalkan momentum yang ada dan teruskan semangat anda untuk bertempur ini dan berperiksaan tak lama lagi. Cik bertahu anak-anak semua walaupun kita semua sekarang ni berada dalam situasi yang agak sukar Janganlah anda semua mudah untuk berputus asa Kerana Allah telah janjikan di sebalik kesusahan yang kita alami pada saat ini InsyaAllah pasti akan ada kesenangan di akhirnya Cikgu harap anak-anak semua teruskanlah berusaha, berdoa dan jangan lupa untuk mohon restu ibu bapa dan juga kita. Selebihnya, kita serahkan kepada Allah yang Maha Esa.